maintain macam tadi apa? Masih maintain about 6 knot. Masih maintain same direction 6 knot. Copy. Okay, copy that. Okay, angin di bawah dengan direction maintain macam tadi. Woo! Woo! Menteri dan hadirin yang dihormati, acara base jump yang akan berlangsung sebentar saja lagi adalah merupakan acara terjunan daripada objek tidak bergerak yang mana kali ini dari paras ketinggian 502 kaki, iaitu ketinggian dari aras 40 bangunan Kementerian Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat. Empat penerjun daripada sembilan buah negara dan insyaAllah kalau kita usaha untuk bangunkan lagi, ianya mempunyai potensi lah untuk menarik pelibatan dan perhatian masyarakat antarabangsa. Ya. This is wonderful event in Putrajaya, Malaysia. Thank you. Putrajaya, base jump 2020, terbaik. Yeah, we're about to jump. Woo. Fives. Hi, I'm Amelia. I'm from Los Angeles, and I'm feeling pretty excited for today. Can't wait to get some jumps in. Saya Cepi dari Indonesia. Ini event kedua saya di Malaysia untuk base jump. Yeah. Saya Akmal Jamasan, staf pembuat anda.